I'm crazy. Knife thick, na nige na much long na. Na je. Na ambe gulash mache. Ile je shavini. Je le ni zoyo la ile. Hey bongala shi shazunje. Oh, le. Tell the le. Taste wole. Mishi da lona. Spicy gona. Nagna. Egi kholi. Mai. Amo khalo pet bikale. Ani video. Basa. Knife down words to pata. Oh, cameraman is always laughing now. Oh, quick! Get easy, get easy. Just. Banana flower. Tengah patah tengah. Jeli nazar yo lah. Henti. Oleh. Okey, lepas itu. Okey. Alai. Makan dari semua dia. Itu kes lah. Tiada patah. Selo. Jenis lah, kan? Jenis na. Aku ni, aku ni, aku ni. Hah? Kau pula rasa sudah dilalui Natali lah. Aku ni dah, na na spread grow lah. Kiman mandap balik man mitawai. Las, mesti dilalui biar lo. Ila diwe, aro, itu dikes na chicken na si itu, chicken delicious. Atau aku dapat juga lagi sih. Mahat lah kasi dua. Nah, if they are coming in, kau tak boleh nak gigi na. I'm so sorry. I'm so sorry. I'm so sorry. Nanti we call. Kalau. Bis je sih. So, bekerja ni.